Minggu lalu kami paparkan kekecewaan penduduk kampung Teluk Teduri Baling Kedah apabila bekalan air yang diperoleh dari takungan air di hutan simpan Gunung Inas bertukar keruh, dipercayai berpunca daripada aktiviti pembinaan Jalan Balak. Untuk melihat sendiri dakwaan itu, wartawan Rashid Jali dan jurukamera Ali Zaidi Rafji meninjau takungan utama bekalan air yang terletak jauh ke dalam hutan simpan Gunung Inas itu. Beginilah keadaan takungan bekalan air masyarakat yang keruh dan dipercayai akibat pembinaan Jalan Balak dan pembalakan haram. Akibatnya, penduduk yang terkesan kerana takungan ini merupakan satu-satunya sumber bekalan utama air buat mereka. Kami seterusnya ke punca utama bekalan air di air terjun Lubut Hitam. Nyata bekalan air di kawasan itu juga telah tercemar dan keruh. Selain membantah, penduduk juga meminta Jabatan Perhutanan Kedah menangguhkan dulu aktiviti pengeluaran ladang di kawasan hutan ini. Dan sekiranya aktiviti pembalakan dijalankan nanti seperti mana yang telah dimaklumkan oleh pengarah Perhutanan Negeri Borneo ini, kawasan pembalakan ini akan dijadikan ladang. Dan masa itu kami nak ambil macam mana kami nak menggunakan air di kawasan ini. Keadaan ini juga mengecewakan Qariah Masjid Kampung Teluk Tenduri kerana bekalan air ini juga digunakan jemaah untuk berwuduk dan menjalankan aktiviti masjid. Selaku pegawai masjid ini, masalah yang kita alami wuduk pun, sembahyang masjid pun jadi masalah. Berwuduk ke muka kampung. Dan juga air minuman harian orang kampung pun jadi masalah kerana ini saya terpaksa lah. Biar kita ambil tindakan yang sewajarnya lah supaya perkara ini kita dihentikan. Penduduk juga mahu kerajaan negeri mengkaji semula pengeluaran ladang di kawasan hutan simpan ini dan mencari pendekatan terbaik bagi menyelesaikan masalah mereka. Bagi kami di penduduk Teluk Duri ini, memang tak puas hati biar benda yang hak berlaku dah ke belakang ini. Kalau boleh, buat masalah ini stop dulu pembalakan mereka ini. Dulu sini semuanya air bersih. Orang kampung makan guna air yang elok. Kan? Bila mari sekarang, air dah tak elok, jadi keruh. Itulah orang kampung kita tak puas hati. Saya kini berada di air terjun Lubuk Hitam di mana air di kawasan ini sudah menjadi keruh dan di sinilah menjadi punca air yang dibekalkan kepada penduduk yang terlibat. Dan apa yang penduduk harapkan agar kerajaan negeri mengkaji semula aktiviti pembalakan di kawasan ini. Laporan Rashid Jali untuk Berita RTM.